welcome bonus banyak 170 USD selepas mendaftar di Hobi dan anda boleh mula membeli kripto kegemaran anda. Cubalah sekarang di Hobi Global. Dan assalamualaikum, salam kripto. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan, puan? So hari ini saya ada satu topik yang menarik iaitu DeFi 2.0. Apa DeFi 2.0 ni? Saya dah bereksperimen dengan DeFi 2.0 ni. So, hari ni saya nak cerita sedikit konsep DeFi 2.0 dan sedikit sharing lah ni pendapat saya tentang apa yang berlaku uh, ni situasi di Malaysia eh. So, hari ni ada dua orang penting yang bangkitkan pasal crypto iaitu uh, Tun Mahathir dan juga uh, apa ni YB Said Sadik. Okey, so saya ada saya punya pendapat. So saya nak share lah dekat dekat platform ni. Okey. So first thing first, kita tengok dulu apa cerita dekat Malaysia ni. Ha, uh, so Uh, Tun dia ada katakan bahawa dia tak gunakan mata wang kripto Dia tak galakkan orang guna mata wang kripto dan sebagainya lah Semua benda ni berlaku di di, di Twitter eh nah, Dia punya uh, viral yang saya, saya nampak lah kan dekat Twitter So Tun dia post dulu. Ha, dia actually cerita dia ada orang gunakan uh, uh, nama dia lah dalam iklan katanya Tun support crypto dan sebagainya kan. So actually dia nak cerita pasal tu. Tetapi tajuk utama dia mata wang crypto. So kadang-kadang dengan Tun ni kita kena baca. Uh, kita tak boleh baca surface. Ha, itu yang saya belajar lah. Ni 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 bukan kelas politik eh. Itu apa yang saya belajar. Tun ni kalau dia cakap kadang-kadang kita kena tengok apa di sebaliknya kan apa naratif dia nak bawa kan so walaupun dalam ni dia cerita orang gunakan uh, apa ni uh, dia punya nama kan dan dia, dia kata scammer guna nama dia kan which is which is betul lah scammer tak patut jual nama tuan dan sebagainya tapi kadang-kadang the highlight is the first is mata wang kripto kan uh, so sebab tu ni pandai menulis uh, so there must be something lah kenapa dia letak mata wang kripto so sentiment terhadap tweet ni mostly mostly negative lah uh, mostly negative Uh, so banyaklah yang bagi dia punya pandangan dan sebagainya kan. Then the next moment ha, Sebelum tu, sebelum saya cerita the next moment Saya nak share jugalah kan Sebab ada ayat dia yang dia kata uh, Dia tak guna mata wang kripto Dia tak galakkan orang gunakan mata wang kripto kan dan sebagainya Tetapi pada tahun 2019 uh, Ini zaman dia masih PM lagi Uh, Dr M welcome cryptocurrency. Ini daripada The Star eh. Ini bukan majalah mangga atau sebagainya. Ini daripada The Star so memang dia welcome lah a cryptocurrency. Walaupun waktu tu uh, dia punya angle dia adalah bukan cryptocurrency, dia nak buat macam Islamic based cryptocurrency dan sebagainya tetapi it still cryptocurrency and dia uh, macam mengiktiraf waktu tu. So sekarang ni dia ni. So that's why dengan Tony ni kadang-kadang uh, kita tak boleh pegang kata-kata dia. Kita kena tengok waktu tu dia cakap apa kan dan apa yang akan akan berlakulah eh. So itu just sharing lah Tony. So lepas tu cerita ni dan tengok-tengok ah uh, Said Saddiq pula uh, dia bangkitkan dekat parlimen ah uh, dan dia bangkitkan isu kripto dan juga DeFi. Uh, DeFi ni sebelum ni tak ada orang sentuh. Uh, dulu Najib uh, apa ni uh, apa ah uh, uh, apa ni Dato Seri Najib dia pernah cerita pasal kripto je, dibangkitkan dan lepas tu senyaplah kan dan sekarang ni sekali lagi pula dibangkitkan balik ah ha, dibangkitkan balik isu kripto uh, apa ni dia kata kerajaan perlu menyediakan plan dan sebagainya bagi saya uh, talk is cheap uh, talk is cheap cakap siapa pun boleh cakap uh, kalau kalau tuan-tuan puan-puan yang dengar ni pun kalau duduk parlimen cerita pasal kripto for sure tuan-tuan puan-puan pun boleh cakap juga tapi the most important is solution uh, sebagai pembangkang apa solution yang nak dibawa? Ha, kalau setakat bercakap membangkang dia, semua orang boleh membangkang Membangkang is senang ha, Tetapi apa solusi yang nak diketengahkan? solusi yang konkret bukan setakat cakap and then and then lepas kan macam dekat US dulu saya pernah bangkitkan pasal infrastructure bill kenapa saya bangkitkan uh, infrastructure bill dalam video lepas dalam video tu sini saya kata kalau benda tu dah berlaku di, di US di Malaysia pun akan dibangkitkan di parlimen dan benda tu dah berlaku uh, apa ni Datuk Najib pun dah dah apa dah ni uh, bangkitkan benda tu sekarang ni Uh, Syed Saddiq pula Dia pun bangkitkan dalam parlimen. So benda ni dah datang, dah datang. Cumanya bagaimana reaksi dia tu sedikit berbeza. Ah ha, ini ini pandangan saya. Ini pandangan saya. Apa yang saya nampak adalah benda ni berlaku di Twitter. Ha, macam tu dicita cerita kat Twitter. Saya tak pasti Facebook ada ke tak. Mungkin saya salah. Tapi yang saya nampak Twitter saya tak sempat buka Facebook kan. So benda ni memang banyak uh, apa uh, reaksi sentimen ni berlaku di di Twitter lah. Okey. So macam dekat US bila isu infrastructure bill ni keluar, semua orang-orang dalam kripto ni dia memang bersatu padu, memang betul-betul dia orang stand dia orang clear apa yang dia nak. Tapi dekat Malaysia saya tak nampak apa stand yang yang ni sebab ada yang menyokong saya Sadi kan, mungkin sebab jelah dia famous, orang muda banyak suka dia dan sebagainya. So dia orang mungkin terpukau lah dengan cara dia bawa usul tu kan so some are like that tapi tak nampak uh, konkretnya dari sudut community crypto Malaysia ni nak nak macam mana apa uh, reaksi diorang uh, dengan Syed side Saddiq tu saya tak berapa nampak mungkin kena tengok lah beberapa hari lagi sebab benda ni baru dibangkitkan uh, hari ni dan mungkin perlukan lebih banyak masa ataupun mungkin benda ni akan uh, dice down tiba-tiba uh, akan jadi senyap Nah, hopefully macam tu lah sebab ada benda yang saya setuju Contoh dia kata Apa ni Dia nak kerajaan mengiktiraf Fine Memang itu yang diperlukan Pengiktirafan terhadap industri kripto Blockchain, DeFi NFT ke DAO dan sebagainya Tetapi part kawalan tu Itu saya ada masalah sedikit Sebab apa Sebab punca kuasa dia dekat mana Kalau nak kawal menggunakan undang-undang yang lama Undang-undang yang dikeluarkan sebelum zaman internet dan sebagainya itu adalah sesuatu yang tidak adil untuk industri kripto. Kalau dia dia nak buat kawalan, dia perlu berasaskan undang-undang. Persoalannya undang-undang mana dan adakah undang-undang itu relevan dengan keadaan situasi sekarang? Ha, so, benda ni kena kena perhalusi. Itulah masalah yang berlaku dekat infrastructure bill dekat US. Mereka menggunakan security law 1933 yang mana tak relevan sekarang. So, sebab tu banyak perdebatan dan sebagainya. So, kalau saya rasa Uh, dari sudut undang-undang tetap sama juga. Dia dia must, dia tak ada satu undang-undang yang baru. Kan? Mungkin saya silap. Mungkin Malaysia ada buat dan sebagainya. So, benda tu yang yang kena clarify dan kalau kita tengok sesetengah uh, macam senator semua dia dah mula selain bercakap, cont, uh, selain bercakap mereka mula uh, macam Cynthia Lumis kan. Selain bercakap, dia memang uh, macam dia beli Bitcoin dan dia memang buat projek-projek yang related to cryptocurrency. Even hari ni kalau uh, Ethereum punya founder dia ada keluarkan satu uh, artikel dia ada share bahawa saya tak pasti uh, daerah mana mereka nak mengamalkan konsep DAO. Ah ha, konsep DAO uh, dekat uh, apa ni daerah lah Saya tak saya tak ingat. lah uh, saya tak ingat. Uh, so mungkin tuan-tuan puan, puan boleh tengok Vitalik punya punya Twitter. Saya ada share lah dekat Twitter saya boleh baca dia punya full ni. Mungkin dalam video yang akan datang saya akan cerita secara detail pasal benda tu lah okay? so benda-benda ni tak boleh just cakap dan lepas sebab dia akan berikan implikasi terutamanya kepada kepada public kan so kalau nak bawa usul dan sebagainya make sure bawa uh, tengok uh, kaji properly bagi alternatif uh, jangan just kata kerajaan kena buat tu, kerajaan kena buat ni tapi kalau tak ada seorang dekat parlimen tu bawa satu uh, alternatif yang konkret yang then no point. Ha, bagi saya, itu adalah orang kata apa, talk is cheap. Okay. So, itu adalah just pandangan saya lah terhadap situasi dalam parlimen dan bila diorang bincang pasal-pasal kripto -pasal ni. Ada yang setuju dengan saya, ada yang tak setuju pun saya tak kisah. Saya bukan ahli parlimen, <laughs> saya tak perlukan undi siapa-siapa kan. Ha, tapi, apa yang saya nak katakan, always berhati-hati dengan politician. Ha, so, bila diorang nak masuk kripto ni, Maksudnya, kripto tidak pernah memerlukan ahli politik. Ha, tetapi, ahli politik seolah-olah memerlukan kripto. Ha, so, apa sebab komuniti kripto dah strong? Ini semua adalah undian. Ha. So, uh, ini adalah message yang saya nampaklah. Uh, each of us ada pandangan yang berbeza. Dan insyaAllah kita raikan pandangan semua orang. Okay? So, itu, itu sedikit sebanyak pandangan saya terhadap uh, isu semasa ni. Next. Kita nak pergi tajuk utama kita ni ha. Ah, apa ni Olympus DAO <laughs> So Olympus DAO ni Ni adalah antara bagi saya inovasi terhadap decentralized finance So saya uh, Bagi saya ini adalah DeFi 2.0 Tahun lepas uh, adalah permulaan kepada DeFi Tentu ada Wifi, MakerDAO dan sebagainya So ada satu inovasi yang berlaku dekat DeFi Yang saya uh, saya rasa benda ni sangat baru Dan uh, kalaulah secara teori benda ni uh, berjaya kan dekat practical pun berjaya saya kira ini akan bawa satu revolusi kewangan yang sangat-sangat dahsyat okey so uh, uh, ini adalah uh, nama projek ni lah Olympus DAO and kalau tuan-tuan puan-puan Check dekat CoinGecko boleh tekan OHM OM ke OHM saya tak tahu macam mana nak pronounce tapi Olympus DAO ni adalah yang pertama bawa konsep DeFi 2.0 ni lah So kalau tengok dekat Twitter saya pun saya letak 3.3 Saya akan ceritakan dalam video ni Okay So kalau tengok Olympus down ni ah, tuan-tuan boleh tengok dekat sini Current APY 8,200 8,200 17% So kalau tengok ASB pun dia bagi dalam berapa 6% oh sorry dah turun, kan 4% something like that ha, tapi yang ni boleh bagi APY 8217% tak masuk akal ha, dalam kripto kita tengoklah macam macam apa ni a uh, XC kan yang buat staking XC pun dapat dalam 200% something even Binance uh, sorry uh, Pancake pun dia ada bagi kalau kita buat staking bagi dalam 130% macam tu kalau tak silap saya ada yang berpuluh persen dan sebagainya tapi ini 8217 dalam konsep DeFi 2.0 ni 8000 ni masih sikit ada yang lagi tinggi lagi ok tapi saya nak tunjukkan ni sebab mereka adalah pemangkin mereka adalah pemula kepada DeFi 2.0 ni ok so apa so saya nak bincangkan sedikit lah tentang DeFi 2.0 ni so Olympus DAO ni adalah mukadimah Olympus impost down ni adalah mukadimah. So kita tengok sebelum kita nak bincang DeFi 2.0 ni, uh, saya nak cerita sedikit tentang duit. Ha, apa itu duit? Kita semua tahu ialah kita guna uh, cash kan. Duit ringgit beli barang dan sebagainya. Tetapi kalau kita tengok sejarah duit, first thing first kita kena faham Manusia suka berdagang. Ha, manusia suka bertukar-tukar barang ke dan sebagainya. Dia suka berdagang, trading kan. Zaman dulu dia orang berdagang guna sistem barter dan sebagainya. Kan? Lepas tu dia mula evolve, mereka mula nak uh, menggunakan duit. Tapi pada waktu tu tak ada lagi teknologi penghasilan kertas dan sebagainya. So mereka perlukan sesuatu yang uh, semua orang boleh bersepakat bahawa benda itu ada nilai dan sangat berharga. Di situlah datangnya gold ataupun emas. Ha, Mula-mula dia orang tukar uh, gunakan emas tu untuk uh, untuk uh, membeli dan sebagainya. Slowly emas tu pun dia orang mula convert jadikan macam bentuk shilling dan sebagainya. Tapi emas ada dia punya hal halangan dia uh, di mana tak boleh bawa banyak sangat sebab benda ni berat ha, so in terms of transportability nak bawa semua tu dia dia memberikan sedikit kesusahan lah nak simpan dan sebagainya so dia memberikan sedikit kesukaran jadi apa yang mereka buat mereka mula lepas teknologi kertas dicipta disitulah mula kita nampak duit kertas ha, so duit kertas ni asalnya baik, <laughs> baik kenapa sebab Duit kertas ni disandarkan kepada emas. Ha, maksudnya kalau emas dia contoh 2000 ah ha, dia akan dapat ha, dia boleh hasilkan duit kertas sebanyak 2000 lah. Contoh eh, contoh. Dan as time goes by ha, ha, bila dah masuk zaman perindustrian dan sebagainya, ha, kan? Emas mula di di di, di apa ni? dipinggirkan aa, ataupun ditolak tepi. Asalnya duit kertas bersandarkan kepada emas tapi sandaran emas tu diketepikan sebab apa? Sebab aa, money printer. Aa, siapa printing money tu tuan-tuan puan-puan faham eh? Mereka perlu hasilkan banyak duit sebab apa? Sebab nak galakkan orang spending, nak bergalakkan orang berhutang dan sebagainya. So nak spending ke, nak berhutang ke, kena ada duit yang banyak. Jadi kalau dia tengok eh pegangan emas sikit kalau kita nak sandarkan duit terhadap emas ni memang tak cukup kan. Jadi apa dia buat? Dia print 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 dan uh, dia rasakan kita perlu gantikan emas dengan sesuatu yang lain di mana kita boleh print sebanyak duit yang boleh. So gambar kanak-kanak uh, uh, Zimbabwe ni nampak tak dia pegang duit yang banyak mungkin berjuta-juta tetapi barang apa je dia boleh beli. Ah ha, inilah inflation. Ah ha, okay. Dia takkan dapat bu uh, beli duit yang lah. So ni. So duit kertas sekarang ni bersandarkan apa? Ah ha, eh. Sorry, saya punya gambar cover sikit part ni. So persoalan sekarang kalau emas dibuang, duit kertas ni bersandarkan pada apa? So orang kalau tonton perempuan Google, Google mesti akan dapat jawapan legal tender. Legal tender, legal tender, legal tender. So saya nak bagi satu bahasa yang mudahlah eh. So legal tender ni nampak macam wow dan sebagainya. Hakikat sebenarnya adalah duit kertas sekarang ni bersandarkan kepada kepercayaan kepada kerajaan itulah maksud legal tender kepercayaan kepada kerajaan so saya nak tanya balik dekat tuan-tuan perempuan adakah kepercayaan kepada kerajaan saya tak kata kerajaan Malaysia eh ni, ini kita ambil dari sudut global ah, dari sudut global eh, apa yang berlaku di negara-negara lain Zimbabwe ke, ah, Venezuela ke lagi mana lagi, ah, apa ni Lebanon, ke, US ke, China ke mana-mana Adakah kepercayaan kepada kerajaan semakin meningkat ataupun semakin menurun? Ah, saya takkan jawab tapi tuan-tuan perempuan mesti tahu jawapan dia. Okay? So duit kertas sekarang ni tidak bersandarkan pada emas tapi bersandarkan kepada kepercayaan kepada kerajaan kepercayaan di mana kerajaan pandai mengawal uh, aturan duit ataupun sirkulasi circulation duit tu tidak print terlampau banyak tidak print terlampau sedikit okey so benda tu kita letak 100% kepercayaan kepada kerajaan untuk mengawal aliran duit tu sebab kerajaan tak perlu report kepada kita uh, Sehari ni print berapa Esok print berapa dan sebagainya Ataupun bulan ni print berapa Dia tak perlu Dia dia buat ikut dia punya Inilah dia punya discussion apa semua Kita sebagai rakyat Kita tak tahu Kita hanya trust lah Kita percaya je Apa yang mereka uh, Mereka akan uh, Apa ni uh, Hasilkan duit tu Okay So Basically on trust Dan adakah benda itu berbaloi Ha, so, kita nampak inflasi duduk meningkat, harga barang duduk meningkat Kita punya nilai wang semakin turun dan sebagainya So, ini nampak sedikit kecacatan dan disinilah DeFi 2.0 Datang sebagai, saya tak kata penyelamat Datang sebagai satu eksperimen untuk membuktikan Adakah DeFi 2.0 ni boleh jadi sustainable ataupun tak ha, Saya takkan kata oh, konsep yang OlympusDAO bawa ni inilah masa depan ini ini memang sukses dan sebagainya bagi saya ini still under theory and buat masa sekarang it's working bagi saya buat masa sekarang dalam dalam lebih kurang sebulan saya buat ni it's it's working tetapi kita kena tengok mungkin bear market dan sebagainya kita kena tengok apa yang akan jadi okey so saya nak bincangkan Uh, dengan tuan-tuan perempuan bukanlah satu benda saya kata oh ini confirm akan berjaya. Tak. Benda ni tetap adalah eksperimen dia ada risiko tetapi buat masa sekarang ni reward dia sangat-sangat tinggi berbanding risiko. Okay? So, next kita nak tengok uh, apa ni. Okay So, DeFi 2.0 ataupun apa yang dibawa oleh Olympus DAO ni sebenarnya selain Olympus DAO ada banyak lagi. Wonderland ada uh, apa lain apa ni klima doubt dan sebagainya each rise uh, uh, tu gairo kok kat bnb saya tak ingat each uh, uh, smart contract platform dah ada dia orang punya own defi 2.0 uh, ataupun 3,3 lah kan so dia punya uh, konsep dia senang defi 2.0 ni semua akan ada satu sistem reserve currency kononnya bangunan ni adalah reserve currency eh di atas blockchain uh, ni macam Reserve Currency ni perbendaharaan macam setiap negara ada perbendaharaan kan so DeFi 2.0 dia ada perbendaharaan di atas blockchain yang dikawal oleh pengguna dan uh, aset Uh, yang disandarkan adalah kripto. Uh, so dah dulu-dulu duit kertas tu dia bersandarkan kepada emas sebab emas adalah valuable. So sekarang kripto adalah valuable especially macam Ethereum kan. So benda ni adalah valuable kripto. So mereka akan uh, apa ni akan back by kripto. Uh, contoh macam OHM ni dia bersandarkan kepada aset kripto uh, DAI stablecoin uh, Ethereum Lepas tu dia ada satu lagi Frax uh, LUSD nah, Tapi nanti kat contoh ni saya tunjuk Ethereum lah Okay So ini adalah Apa, uh, apa ni maksud dia lah Maksud dia yang tuan-tuan puan-puan boleh faham Ni adalah maksud yang mudah lah Okay So Alamak Silap Okay So persoalan sekarang ni kenapa staking dia, APY dia tinggi-tinggi 8000% dan sebagainya, kita tengok macam logik ke kan kalau kita tengok, kita rasa macam uh, pancake swap bagi 100% pun, kita kadang-kadang tengok pelik je, boleh ke kan tapi ramai dah dah try dan ramai dah dapat duit dah pun kan ramai dah, dah merasa dah dia punya passive income tapi ni lagi lah beribu persen so, orang tengok pun ini apa, scam ke kan so ini adalah konsep dia First, dia ada sistem staking Staking ni tuan-tuan, puan-puan mungkin dah, dah buat staking dah faham dah kan So, dalam konsep staking ni dia akan masukkan uh, Ethereum di atas uh, perbendaharaan uh, Ohm ni lah, OHM ni So, perbendaharaan dia uh, Berada di atas blockchain, of course Okay, blockchain mana? Ethereum, ni untuk Ohm lah Dan, bila kita stake kita punya Ethereum, kita akan dapat Ah, dengan, dengan APY yang beribu persen 8,000 persen, 7,000 persen lah buat masa sekarang kan So, ini adalah dia punya konsep ah, Konsep ni sama okay? Apa yang menarik adalah Apa yang berbeza dengan DeFi sebelum ni Adalah dia ada sistem perbendaharaan Dan sistem perbendaharaan ni boleh Buat dia punya own income Ah, So macam mana dia boleh buat duit Sistem perbendaharaan dia kan Sebab selama ni dia macam contoh ada liquidity pool dan sebagainya Orang just letak uh, liquidity dan sebagainya So that's it Tapi dalam konsep perbendaharaan ni Benda ni boleh buat duit nah, Dia boleh jana income dia So macam mana So this is how it works So kalau kita tengok yang perbendaharaan OM ni Mereka buat duit dengan menjual bond Ah, Bukan James Bond eh Ini bond Kadang-kadang kerajaan dia ada bond dan sebagainya So dia gunakan nama bond jugalah So Sistem bond ni adalah ni adalah diagram macam mana perbendaharaan ni boleh dapat untung. So, one side orang buat staking. Another side orang boleh beli a uh, ohm ni pada harga diskaun. Contoh ada dua side eh. Kiri ni adalah diskaun uh, bond 4%. 9600 dan kanan ni adalah harga pasaran 10000. Katakanlah ohm ni market dia 10000. Tapi kalau kita beli dekat dia beli dekat perbendaharaan dia menggunakan sistem bond ni kita boleh beli pada harga 9600 9600 maksudnya kita untung 400 USD ha, syarat dia kita beli dekat perbendaharaan ni kita kena bagi Ethereum kita akan beli dengan Ethereum and dia akan masukkan uh, ohm ni dengan kadar 9600 dia akan masuk sikit-sikit mungkin uh, sehari dalam 1000 lebih selama 5 hari Dan lepas 5 hari kita akan dapat uh, ohm yang bernilai 9,600 Dan lepas tu kita bolehlah jual Contoh kalau harga pasaran tu dalam 10,000 ataupun naik lagi So akan lagi dapat lebih banyak untung Sebab apa? Sebab dia dapat pada harga yang lebih rendah okay? So bila sistem perbendaharaan ohm ni dapat Ethereum lebih awal jadi mereka boleh keluarkan lagi banyak um. Ha, dia orang boleh keluarkan lagi banyak ohm Yang mana yang kita sebagai yang buat staking ni Akan dapat that particular ohm lah Sebab orang membeli dekat sini Dia buat duit dekat sini Sebab dia dapat Ethereum awal Jadi dia boleh hasilkan lebih banyak ohm ha, Ataupun OHM lah Okay So this is how dia punya sistem bond uh, working Okay So benda DeFi dulu tak ada sistem bond DeFi yang sekarang 2.0 ni yang tengah tengah uh, tumbuh macam cedawan ni Dia ada this particular system bond Okay So sekarang saya nak cerita apa itu konsep 3,3 Benda ni memang sangat common kalau tengok dekat Twitter kan Even dekat saya punya own profile pun saya letak 3,3 Okay Sebab ini adalah satu movement uh, Orang nak nak promote kan nak promote kan konsep 3,3 dan sebagainya sebab uh, untuk DeFi 2.0 ni successful dia perlukan lebih banyak orang datang untuk stake untuk participate uh, then baru dia dia akan grow lah ok so saya nak cerita tentang prisoner dilemma game theory ni eh So this whole thing dia berasaskan kepada psikologi uh, di prisoner dilemma lah this whole uh, DeFi 2.0 ni. So katakan kita ada banduan A, kita ada banduan B dan banduan kita ambil satu situasi ni eh, situasi dua-dua tengah menangis sebab dua each of them kena penjara 5 tahun. A dia confess buat salah, B confess buat salah. Ah, oh, dua-dua dah confess. So polis masuklah. Kau kena penjara 5 tahun, B kau kena penjara 5 tahun. Situasi belah kanan ni pula, yang A ni dia confess, B dia diam je. Ah, dia diam je. So, dia kata, ah, polis kata, okey, kau confess kan? Kau dibebaskan. Ah, ni yang diam ni, ah, kau bersalah. Duduk 20 tahun. Okey? Situasi yang bawah kiri ni pula, A, senyap. B, confess. Nangis. Polis tengok, okeylah. Kau boleh keluar. A, masuklah penjara selama 20 tahun. Dan situasi yang keempat, yang bawah kanan ni, dua-dua senyap. Ah, polis buat siasatan, dua-dua senyap. Akhirnya, mereka hanya dapat disabitkan ke uh, penjara setahun-setahun. Jadi, the most ideal situation adalah dua-dua senyap. Ha, sebab apa? Kalau senyap, hanya akan dapat uh, setahun uh, penjara lah. Kan? Kalau dua-dua pergi uh, uh, menangis, confess, dua-dua uh, akan kena lima tahun. kan? Uh, kalau nak buat yang siapa yang confess siapa yang ni pun tak tahu. Eh, mamak ni dia akan confess ke akan ni. So, dekat sini di mana dilema tu berlaku. Okay? So, kalau kita uh, terapkan dalam konsep uh, uh, DeFi yang baru ni Kan, apa yang Om buat, apa yang DAO dan sebagainya buat on the land Ideal situation adalah untuk staking uh, Psikologi dia adalah dia akan mendorong orang untuk teruskan staking uh, Teruskan staking uh, Sebab apa? Inilah konsep 3,3 uh, Ini adalah yang paling ideal, yang mana win-win kepada semua orang uh, Dia nak, dia nak semua orang menang So tu yang kita, dia ambil konsep 3,3 So kalau nak 3,3 Semua kena stake ha, Tapi ada juga yang akan buat bond dan sebagainya Still okay lagi Kalau dia yang buat konsep bond pun Sistem perbendaharaan dia Akan buat duit juga kan Tetapi situasi yang Perlu dielakkan Ataupun paling bahaya adalah Kalau semua jual nah, ha, Nampak? Sell Sell Kalau semua ambil konsep selling dan selling Maka ini adalah situasi yang perlu dielakkan Okay So persoalan sekarang ni Mungkin tuan-tuan puan-puan tanya Tapi kalau semua dah jual nanti macam mana sekal, APY nampak tinggi Nanti tiba-tiba semua orang jual Apa cerita? So inilah cerita dia tuan-tuan puan-puan Di mana kalau semua keluar daripada OM Kan semua dah uh, unstake Mereka unstake, klik unstake Sell, sell, sell Apa akan jadi adalah Bila orang mula keluar APY dia akan meroket lagi uh, APY sekarang dah tinggi Dia akan meroket lagi Dan akan menarik orang yang baru Orang baru yang tak tahu uh, Mula nak nak stay uh, Orang yang macam 50-50 pun Dia tengok uh, orang dah pula Tiba-tiba eh, APY naik uh, Dia akan stay pula uh, So inilah yang akan berlaku Kalau orang keluar daripada om. APY dia akan naik ha, Tapi kalau lagi ramai orang masuk Eventually dia punya APY dia akan rendah lah So saya di, uh, based on apa yang saya uh, Kajian saya dia kata Kalau ramai lagi yang masuk APY dia mungkin akan pergi Sekitar 4,000 ke 5,000 persen Bagi saya still tinggi juga Tuan-tuan puan-puan 4 ke 5,000 ni okay? So inilah yang akan berlaku Kalau semua jual APY dia tinggi Dan kalau APY dia tinggi of course ada orang nak kekal dan ada orang baru yang akan masuk. Ah, okay, tapi benda ni semua still, still bagi saya experiment phase. Ini bukan nasihat kewangan. Saya hanya share. Apakah konsep uh, uh, apa ni? Defi 2.0 ataupun 3.3 dan sebagainya. Dan benda ni buat masa sekarang profitable. <laughs> benda ni uh, uh, agak uh, profitable dan kita kena tengok mungkin dalam setahun dan dan uh, setahun macam tu dan kita tengok uh, so benda-benda baru macam ni ikut risk tolerance tuan-tuan puan-puan kalau tuan-tuan puan-puan jenis yang boleh ambil risiko yang tinggi ha, letaklah banyak-banyak kan dapat banyak duit tapi kalau jenis yang risk tolerance rendah ataupun memang uh, tak nak hilang duit banyak always use the money that you afford to lose ha, guna duit lebihan sahaja ada duit lebih pap, letaklah dan test tengok ha, lepas tahun dapat berapa kan ha, dapat tak 8000% APY dan sebagainya ha, sebab network ni masih baru dan ramai yang cuba nak Uh, apa ni bersaing dengan Olympus DAO. Uh, so ramai gunakan kod uh, untuk untuk buat konsep 3.3 ni. So ramai buat macam-macam innovation lah. Uh, sebab semua nak compete dengan DAO, semua nak jadi lebih baik, semua nak compete dengan Olympus DAO, semua nak jadi lebih baik daripada Olympus DAO. So sekarang ni Olympus DAO dia ada first mover advantage sebab dia adalah yang pertama. Okay So ramai yang cuba bersaing So bila ada competition yang sihat macam ni Of course benda ni sangat-sangat profitable So saya pun Saya tak masuk banyak Saya hanya masuk dekat uh, uh, Olympus Dow Klima Dow Dengan Wonderland ha, Wonderland Wonderland dekat Everlands lah kan Yang lain semua saya tengok Banyak yang masuk uh, Yelah kadang-kadang takut nanti uh, Dia punya uh, innovation dia terbantut ke dan sebagainya Sebab semua duk copy Olympus Dow kan Uh, tapi Wonderland dengan Klima DAO ni, orang ada diorang punya own innovation sedikit lah. Walaupun orang ambil konsep Olympus DAO. Okay? So, uh, selain Olympus DAO, uh, ni saya nak intro jugalah kan kalau ada. Uh, okay, so sebelum tu uh, saya nak tunjuk juga. Macam uh, contoh yang Olympus DAO ni, kalau tuan-tuan perempuan tengok dekat bahagian bond ni. Uh, bond kalau ditulis 4.8, 3.9 maksudnya dia lebih uh, murah daripada harga pasaran. Ah uh, contoh eh a uh, on price 1000. Ah uh, ni bukan contoh ni memang betul. On price harga dia 1000. So kalau beli kalau apa ni uh, bond gunakan dai ni dai stable token ni tuan-tuan puan-puan akan dapat dalam harga 1046. Ah uh, save dalam 50 20 USD macam tulah kot kan. Eh? so kalau beli banyak dapat lagi banyak untung lah, belaya banyak, diskaun Okay? so kalau beli pakai uh, LUSD uh, 1.055 kan so tapi kalau ada certain case nampak negatif uh, negatif 7.86, 1.187 negatif 20% kalau guna frax maksudnya tuan-tuan perempuan -tuan -tuan akan beli dengan nilai yang lebih tinggi uh, harga 1.097 tapi kalau bond pakai frax akan dapat 1.385 okay? So uh, benda ni dia boleh berubah-ubah uh, dari sudut ROI dia. So orang kena pilih ROI yang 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 positif lah kan. So kalau tuan-tuan puan-puan tengok ni dia mirip dengan saya lupa nak bagi tahu tadi. Dia mirip dengan grayscale effect. Ah, kenapa saya cakap macam tu? Ingat tak grayscale effect di mana orang yang ada banyak duit, all these Wall Street players dan sebagainya, mereka akan beli pada harga premium. Ah, harga ah, harga yang lebih rendah. Contoh ah, dekat pasaran ah, bursa US ni contoh dia traded dekat ah, contoh dia punya GBTC traded dekat 40 ah 40 dolar, dia orang boleh dapat pada harga berapa? 35 dolar dan sebagainya. So lepas 6 bulan ah ha, 6 bulan dia akan lock ha, lepas 6 bulan dia orang akan dapat dia orang boleh jual that GBTC konsep yang sama juga dekat bond ni ah ha, nak bagi senang cerita tuan-tuan puan -tuan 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 boleh tengok video yang saya cerita tentang grayscale effect konsep yang sama selagi ada perbezaan dekat uh, harga pasaran dengan harga bond ni selagi itu orang akan interested nak buat benda ni ah ha, cuma grayscale dia ada isu di mana lately Ah uh, Lepas bulan uh, Bulan 3, bulan 4 hari tu Dia punya harga uh, premium dia Difference dia dah jadi lain nah, uh, Di mana harga uh, pasaran tu Dah jadi lebih rendah Ah uh, harga pasaran tu dah jadi lagi re lebih rendah daripada harga yang mereka membeli dengan grayscale tu sendiri uh, Kenapa? Sebab grayscale kan dia buat tutup Dia tutup aa, uh, ni untuk untuk investor baru nak buat pembelian dia tutup So bila tak ada new bila tak ada uh, duit ataupun Bitcoin masuk dalam, diorang punya perbendaharaan uh, dekat situ berlaku negatif ROI macam kita ni tengok sekarang ni uh, itulah dia punya konsep yang mereka gunakan sekarang ni agak bijak, uh, bagi saya agak bijak sebab kita semua dah menyaksikan bagaimana efek Grayscale ni sangat-sangat powerful kan So benda yang sama jugalah yang mereka implementasikan dekat sini dan kita kena tunggu masa. Uh, so bagi saya saya willing to try. Uh, willing to try. So saya pun letaklah few uh, uh, few apa ni crypto kan nak test dan memang uh, agak agak prof, agak profitable jugalah kan. So yang lagi profit adalah yang uh, yang lagi profit adalah yang ni tuan-tuan perempuan Silap. Ha, yang lagi profit adalah yang ni. Kelima DAO. Kelima DAO 34,000. 34,000% dia punya APY. Ha, dia punya APY 34,000. So berapa kali ganda lagi banyak? 5 kali ganda lagi banyak. Ha, 5 ke 4 kali ganda lagi banyak daripada Olympus Dow So, dia ada banyak tapi saya comfortable share dengan tuan-tuan perempuan adalah OlympusDAO sebab dia adalah yang pertama KlimaDAO saya comfortable nak share adalah sebab dia ada bawa satu inovasi di mana um, Mereka adalah carbon bank uh, Dia sebenarnya uh, dekat pasaran dia ada carbon credit, pasaran carbon credit So, mereka keluarkan token berasaskan kepada carbon credit sebab apa mereka nak Uh, membantu untuk menyelesaikan masalah ah uh, climate lah climate issue kan so saya nampak digital currency ni dia buat backing dengan dia, dia, dia dengan carbon credit yang real bagi saya ini adalah sesuatu yang sangat-sangat menarik so memang saya uh, saya pun saya pun uh, inilah invest jugalah dalam ni kan APY pun tinggi niat pun murni dan sebagainya So uh, Klima DAO ni antara uh, ni carbon credit punya part uh, So dia orang profit ni dia orang akan beli carbon credit uh, Itulah yang akan ada dalam perbendaharaan Klima Dow Dan lagi satu kenapa saya comfortable Sebab Klima Dow ni adalah sebahagian investment daripada Mark Cuban Uh, kalau tengok dekat markcubancompanies.com, under blockchain tuan-tuan perempuan boleh tengok lah uh, ni elitia uh, ni dia punya NFT, dah meroket dah uh, selain tu dia ada lah few, uh, macam Mintable, OpenSea SuperRare, so ni semua Mark Cuban memang invest Kelima Dao adalah antara investment daripada Mark Cuban uh, so walaupun dulu adalah pernah Mark Cuban invest dekat Allah, Allah token apa entah, tak ingat nama dia tapi uh, uh, bagi saya mungkin itu ada benda mungkin eksperimen tu gagal. Uh, tapi Mark Cuban pun sebab dia dah cerita banyak dan sebagainya so orang nampaklah apalah Mark Cuban kan tak pandai kan. Tapi bagi saya kalau ada backing daripada Mark Cuban maksudnya benda ni memang sesuatu yang dia dia pandang serius lah. Okay. So that's why Klimadau adalah antara yang saya bagi saya saya comfortable nak share. Uh, nak share. Yang lain ada banyak bagi lagi banyak APY dan sebagainya tetapi uh, backing dia tak sekuat Kelima Dao lah uh, Olympus Dao sebab dia yang pertama Kelima Dao dia ada backing Mark Cuban dan sebagainya So should bagi saya should be good lah uh, Should be good So dia punya APY pun sangat-sangat tinggi So tuan-tuan uh, Kelima Dao ni dia, dia, dekat Polygon eh uh, Mungkin ni juga antara faktor kenapa Matic pun meroket uh, Sebab Kelima Dao dan, dan sebagainya Okay, so ini adalah sedikit sebanyak uh, sharing tentang DeFi 2.0 ataupun DeFi 3.3 uh, tak tahu apa nama yang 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 sesuai kan saya pun masuk dulu kan mungkin nanti akan ada nama yang sesuai lah ok so saya nampak ini ini pandangan saya lah DeFi 2.0 sebab dia ada sedikit innovation uh, dan ramai cuba nak beat Olympus DAO ni so tuan-tuan puan-puan Uh, boleh explore sendiri uh, boleh boleh try kan uh, mana tahu kalau benda ni memang betul-betul sustainable tengok-tengok tahun depan dapat 8000 APY dan sebagainya kan so memang sangat-sangat profitable lah uh, Okay okey So uh, itu saja sedikit sebanyak perkongsian tentang Olympus DAO tentang uh, DeFi 2.0 ni. So tuan-tuan puan-puan boleh boleh komen di bawah. Mungkin tuan-tuan puan-puan yang pernah yang dah try dah yang dah mungkin masuk lagi awal daripada saya dan sebagainya mungkin boleh share uh, macam mana uh, apa ni strategi-strategi dan sebagainya kan uh, sebab apa sebab so, saya pun belum take profit lagi sebab ada yang kata take profit ni boleh buat seminggu sekali dan sebagainya buat masa sekarang saya tak rasa nak ambil uh, apa ni profit dia seminggu sekali pun sebab memang psikologi dia memang sangat dahsyat kita rasa macam nak stick je tak nak kacau dah macam letak tengok tahun depan lah macam mana uh, tapi yelah Uh, profit taking is a must so anytime nak ambil prof, profit profit boleh lah ambil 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 profit tu uh, cuma bagi saya saya nak beritahu psikologi yang ni dia berbeza sikit dengan trading ha, uh, ni sesuatu yang baru bagi saya satu eksperimen yang barulah okey so itu saja daripada saya insyaallah kita akan jumpa di dalam video yang akan datang assalamualaikum dan salam kripto